You are my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You are my... Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Okey, selamat datang ke channel saya iaitu MNF Channel. Singkatan bagi nama saya sendiri, Muhammad Nur Fitri. Okey, dalam video saya kali ini saya akan beritahu masalah yang tuan-tuan hadapi dan cara penyelesaiannya. Mungkin sedikit sebanyak dengan saya berkongsi ilmu ni dapat membantu tuan-tuan. Okey, sebelum saya mulakan video, saya harap tuan-tuan semua subscribe dan tekan tombol loceng di bahagian tepi. Okey, tanpa berlama-lama, jom kita contoh. Okey, saya akan tunjuk dari basic sehingga expert lah. Okey, dari basic sehingga expert. Okey, untuk masalah pertama, apabila enjin ditinggalkan terlalu lama, untuk menghidupkannya kembali amat susah. Mungkin dia akan hidup sebentar dan dia akan mati. Apabila kita start, dia hidup, tapi apabila kita buka minyak, dia mati. Okey, tak apa. Apa pun yang basic ni semua orang tahu, tapi saya tunjuklah, mungkin ada yang tak tahu. Okey, untuk pertama kali, untuk bagi masalah yang menghadapi masalah tersebut. Okey, macam ni. Pertama kali lagu mana pun saya syorkan. Okey, cek bahagian. Okey, bahagian plug coil. Sama ada api tak ada. Kita cuma nak pastikan. Okey. Okay, saya harap tuan-tuan nampak. Di sini pun tak apa, di sini. Okey, bahagian sini. Okey, bagi saya, okey, coil tak ada masalah dan plug pun tak ada masalah lah. Okey, tak perlu kita pasang balik. Okay. Apabila dah pasti di sini, di bahagian ni ada api, ada coil yang orang kata berfungsi. Okey, bermakna di sini sajalah. Okey, saya tunjuk. Bentar. Buang minyak di bahagian bawah ni. Okey. Okey, pastikan minyak dia turun habis dan digantikan minyak yang baru. Ni bahagian sini, bahagian bawah sini. Ni tekan, buang minyak lama. Okey, tuan-tuan dapat menitik di jari saya. Okey, kemudian start.
untuk bahagian pertama. Okey, sebelum tu tuan-tuan, apabila habis tuan-tuan melakukan kerja, saya minta untuk benda bersama tak berulang, tuan-tuan tutuplah cok ni dan biar enjin mati sendiri. Okey, biar saja sehingga minyak pada bahagian kakungan ni habis. Okey, mudah saja, macam tu saja. Benda ni takkan berulang kalau tuan-tuan buat macam ni. Okey, jangan saya